Tante, dulu mol yang ya dulu mol. Sunan ni rara sa. Sunan yang aku. Mian cini mika leh ni mandirang. New city kuni ba. New city ni ba. Hai. Ya kan tu dah tamai kurang. Now we are going to New City. New City break. Thank you.
我不知道能怎么样这些的 Hari ini, kayak sokong melakukannya.
Oh,